Masyarakat Baba dan Nyonya sememangnya terkenal di Malaysia. Komuniti unik ini juga dikenali sebagai peranakan, merupakan warga negara Malaysia yang mana ibu bapa mereka berkelana dari negara China pada zaman dahulu. Lokaliti masyarakat peranakan kebanyakannya tertumpu di negeri-negeri selat, khususnya di negeri Melaka, Pulau Pinang, Terengganu dan Kelantan. Menurut catatan pada kurun ke-15, saudagar Cina yang singgah berniaga di Melaka gemar memperistrikan wanita-wanita Melayu dari semenanjung Tanah Melayu atau Sumatera. Hasilnya lahirlah suku Baba dan Nyonya yang memperlihatkan campuran budaya Cina dan Melayu, kaya dengan tradisi, adat serta budaya bersinergi. Nama saya Debbie Teo. I'm actually a chef. Baba Nyonya Chef yang covers both Melaka and Penang Nyonya Cuisine. Saya punya great-grandmother, nama dia Aminah. Dia kahwin dengan I punya great-grandfather. So dulu-dulu tak payah masuk Muslim unless you want to. It's up to individual family. Sebab itu, that's how the Baba Nyonya start. Ya, saya sampai hari ini pun masih nama Debbie Teo, tak payah tukar nama sebab I punya great grandmother dengan great grandfather dia ikut aja dia great grandfather punya nama lah, macam tu. And actually that how Baba Nyonya come along is that dulu-dulu orang Cina dari negara Cina dia orang datang sini buat bisnes. Jadi dulu-dulu dia naik kapal laut. Kapal laut tak ada enjin, dia semua pakai angin. So bila pakai angin dia depend on the winds to blow the ship to Melaka. So when they arrive Melaka, dia biasa tinggal minimum 6 bulan. Sebab selepas 6 bulan baru wind wind tu tukar kan, dia ada different direction baru dia boleh balik negeri China. In that time yang 6 bulan tu, dia orang nanti tentulah jumpa local people and then kahwin local. That's how the Baba Nyonya culture comes about. So actually Melaka is the first start of port. Semua yang ada port tu ada Baba Nyonya sebab dia orang Cina semua masuk ikut kapal laut. So Melaka, Penang, Singapore semua nanti dapat cari Baba Nyonya. You can also find Baba Nyonya in Indonesia and Thailand. So not only Malaysia ya. Baba Nyonya ni asal dia yang lelaki datang daripada negara tembok besar China. Bila dia datang ke tanah Melayu ni, dia pada masa itu bukan naik kapal terbang. Sekarang kita pergi ke China 4 jam sudah sampai kan. Masa itu dia terpaksa menggunakan laluan laut. Kapal layar, menggunakan kapal yang bukan kapal steam lagi tau, kapal layar. Jadi terpaksa menunggu angin, tiupan angin monsun dari utara ke selatan. China dari utara, tiupan angin utara, baru dia sampai. Betul? So tiupan angin utara ni musim dia macam sekarang lah, bulan 10 towards the end of the year, pada akhir tahun, angin monsun utara selatan ni. Masyarakat Baba dan Nyonya juga terkenal dengan makanan tradisi turun-temurun peninggalan daripada nenek moyang mereka. Juadah masakan masyarakat peranakan Baba dan Nyonya ini
asalnya daripada masakan Cina tetapi diberi penambahbaikan melalui gabungan masakan Melayu sesuai dengan selera di kalangan mereka yang gemakan rasa pedas dalam masakan Melayu. Cina biasa, dia masakan dia semua Cina saja. Tapi bila Baba Nyonya, sebab Baba Nyonya is actually Malay and Chinese kahwin lah. Then that's how the fusion starts lah. So dia punya masakan tu yang lain. And masakan Melayu semua ada belacan, ada cili, ada lengkuas, ada serai. Masakan Cina semua yang macam sup-sup. So bila you campur, you dapat the fusion cultures of both sides. Tapi kalau Cina betul aja, Cina biasa, dia orang tak ada that influence, the Malay influence in their food, and in their food. That's why I notice. And also culture, in the sense that pakaian dia sebab orang Melayu dulu dia orang pakai kebaya. Kebaya, of course, kebaya labur lah. You can see the evolvement of kebaya. Mula-mula labur panjang. Lepas tu 1970s dia naik sikit. Dia nanti naik lagi. So the evolution of kebaya pun you can see through the Malay and marriage into the Chinese. Bila dia dah sampai di sini, sekarang lagi 1 bulan, akan orang Cina sambut satu perayaan yang paling besar, iaitu perayaan Tahun Baru Cina. Untuk mana-mana keluarga Cina, sambutan perayaan Tahun Baru Cina ni takkan komplit tanpa makan besar keluarga, family reunion, sehari sebelum Tahun Baru Cina. Kan? Jadi yang saudagar-saudagar ataupun yang datang dari Cina ni datang, dia tak ada family. So Chinese New Year dia macam orang kata sangat lonely. Bersendirian kan. Jadi kalau dah bersendirian, apa dia buat? Wujudkanlah satu family baru, satu keluarga baru di sini. So dia terpaksalah buat pemilihan pengantin baru dia. So pengantin baru dia di sini, dulu dia akan pilih perempuan-perempuan tempatan. Kebanyakan anak-anak komuniti Baba dan Nyonya dibesarkan mengikut cara hidup dan upacara agama orang Cina yang digabungkan dengan unsur-unsur kemelayuan serta unsur tempatan yang lain. Kaum peranakan ini telah mewujudkan satu budaya yang unik di mana tradisi orang Cina seperti meraihkan perayaan Tahun Baharu Cina, perayaan Tanglung disesuaikan dengan budaya tempatan juga bangsa penjajah yang hadir ke tanah air. Malah terdapat juga identiti bangsa Portugis, Belanda, British dan Indonesia dalam budaya Baba dan Nyonya. Bapanya seorang Baba Melaka, manakala ibunya Nyonya Pulau Pinang. Debbie Teo merupakan seorang chef yang mahir dengan masakan dan tradisi orang peranakan. Di bawah bimbingan ibu saudaranya yang merupakan Nyonya Pulau Pinang, Debbie dapat mengasah bakat memasak untuk hidangan tradisional peranakan. Pada masa ini, Debbie diiktiraf sebagai tukang masak bagi masakan Baba dan Nyonya terkemuka di dunia. Mula-mula tak berapa pandai masak, pandai makan. Sebab kita kan dari keluarga macam ni, pandai makan. Grandmother tak bagi masuk dapur. Dulu-dulu sebab kita kan mulut jahat, boleh jadi ke tak boleh jadi, nanti cakap tak boleh jadi, habis dia punya kuih. So actually I would say all families, budak kecil semua kena keluar dari dapur. Sebab dulu-dulu ada semua pembantu, ramai pembantu kat dalam dapur. So that's how I started. Minat and then tengok kat luar semua tak betul. So I started on my own journey to where I am now. Waktu dulu kita bercakap tentang mak berkuasa, ayah selalu bekerja untuk mendapatkan wang, jaga keluarga kan. Okey. So banyak keluarga Baba
perempuan tak dibenarkan. Peralihan masa ni ambil masa yang lama lah. Peralihan masa ni, kalau dulu saya mula dari awal-awal dulu, mungkin tahun zaman Belanda katakan kan. So mak yang jaga rumah, jadi wanita tak ada tempat dalam keluarga, dia hanya perlu belajar masak, belajar mengair. Tapi hari ini kita tengok banyak perubahan sudah berlaku kan. Isu tentang anak lelaki, anak perempuan bukan lagi menjadi isu yang dibesar-besarkan kan. Anak perempuan pun boleh belajar ke sekolah dan yang tahu memasak kan, itu pun menjadi isu baru. Dulu masalah memasak ni kalau masuk dapur mesti tahu masak. Tapi sekarang perempuan sekarang tak semestinya tahu masak. Sebab ini bukan saja masalah Baba Nyonya, ini masalah semua orang. Saya rasa keistimewaan kalau kita lihat pada masakan Baba dan Nyonya ni, nak kata istimewa sangat pun tak ada. Tapi apa yang sangat unik, yang buatkan dia istimewa tu mungkin dari segi persiapan, sebab persiapan masakan Baba dan Nyonya ni sangat teliti, banyak kerja. Jadi kalau saya lihat mak saya tu kalau dia masak tu lagi pagi sampai ke petang dia tak siap-siap. Sebab dari segala aspek dia kena titik beratkan. Dan apabila dah masak tu, kita bolehlah tengok lauk dia, sayur dia contohnya carrot potong dengan cantik. Jadi saya rasa itu yang membuatkan masakan masyarakat Baba Nyonya ni istimewa. Masakan masyarakat Peranakan adalah masakan campuran klasik yang menggabungkan unsur Cina, Melayu, Asia Tenggara serta Eropah dengan himpunan luar biasa makanan laut, hidangan daging, sambal, kari, sup, gula-gula, pembuka selera dan pencuci mulut. Penggunaan bahan yang digunakan seperti bunga kantan, serai, limau purut, pandan, lengkuas, cili api dan daun lada liar sekaligus menjadikan cuadahnya kaya dengan pelbagai rasa pedas, masam dan manis. Namun selalunya penyediaan masakan Baba dan Nyonya ini memerlukan ketelitian dan memakan masa yang lama kerana ada peraturan dan makna bagi setiap ramuan tersebut. Penang dishes biasa ada ayam kapitan, ada juhu cha, ada kupiu soup, ada kiam chai a. So these are Penang dishes. Just the famous ones. Then Melaka dishes sama juga, dia ada itik tim sama dengan tadi kat Penang. Tapi nama dia dah tukar, itik tim. Then dia tak ada ayam kapitan, dia ada curry chicken. Kita Melaka ada minyonya. Minyonya is you cannot find it in Penang. I don't see in my Penang family bila dia orang masak. Penang normally kerabu bihun. Penang kalau you tengok dia punya dishes mostly Thai influence. Dia ada banyak kerabu. Penang ada kerabu bokni, kerabu macam-macamnya kerabu. Kerabu bihun. Macam tu banyak kerabu kalau you tengok resepi Penang. Melaka not much kerabu. Melaka kalau ada pongteh, masak lemak nenas macam tu. More Malay, if you can see, is more Malay influence. And then mama asapkan dia manis sikit Melaka. And then minyonya kita masak waktu kita semayang buat ancestral to our orang yang meninggal. Actually, minyonya something macam Hokkien yang mi, tapi kita merenca kita pakai tak sama. Itu kita bikin kuah sikit dia. Macam orang dulu-dulu nyonya cakap minyonya orang mati makan. Orang mati macam jom lah pergi tanam 5 hari, jom pergi ke dia kasih minyonya. Makna dia sudah pila orang mati, kasih lu minyonya, lu boleh panjang umur. Macam dia percaya lah. Tapi now minyonya tak kira macam tu. Itu dulu orang nyonya lah. Siapa pergi hantar orang mati mesti mau, orang meninggal mesti mau makan mi untuk macam just long life lah. So saya ikut macam orang dah meninggal lah tau. But kita bikin minyonya ni sama rojak is very simple. Kita tak pakai mak, kita pakai tauco, pakai bawang putih, kita tumis, ini kita pakai jaman mi, kangkung, bukan kangkung, sayur cai sim tau.
chai sim, that Hong Kong chai sim I use, and then tauge. I use udang. Then I make the rojak. Rojak is we use basic is sambal belacan. Potong nanas, potong ketagau, pakai gula. So when you eat the mee, it's different taste, tak sama. Macam makan Hokkien mee tau. Tapi bila lu taruh rojak, dia merasa tak sama. Ada asam, ada manis, ada pedas. So tak sama rasa lah. Banyak cabaran yang dihadapi oleh Chef Debbie sebelum menempa kejayaan sebagai chef masakan bapa dan nyonya paling berpengaruh di Malaysia. Namun Debbie telah berjaya dek kerana azamnya yang kuat dalam memastikan legasi dan identiti asli peranakan berterusan. Of all the hard work that because kan is basically on my own, kebanyakan kali on my own. Kalau I pergi Italy pun I dapat pergi Italy, invited by the Italian government. Why? They are actually inviting all individuals around the world to promote cultures that are dying. So Baba Nyonya has been recognized as one of the cultures that are dying by Terra Madre Italy. So every 2 years dia ada show kat sana. So bila I pergi sana, I dapat showcase Baba Nyonya is considered indigenous. I kat Italy naik pangkat indigenous. So they would I get to do a talk about Baba Nyonya culture, and we get to showcase them the food, and then ada dapat try, bagi dia orang try Baba Nyonya. And the acceptance, you be surprised that they can accept Baba Nyonya food in Italy and in Europe. Actually, it's like susah nak dapat sebab dia interview kan, dia interview individuals all around the world, bukan saja Baba Nyonya yang dia interview. All cultures that are dying, dia nanti interview. So it's whether you qualify or not to showcase your culture on their platform. And their platform, that time macam 10 years ago, is about 300,000 to 400,000 visitors for my show. Tu banyak tu. I think that is kenangan manis, memang manis lah sebab it's being accepted. Oh, makanan. Sebenarnya semua makanan saya suka. Semua makanan saya suka. Terutamanya kalau dimasak oleh mak saya. Okay, satu Baba Tulin, kalau kita tanya makanan Baba Nyonya yang paling sedap, jawapan dia in my mother's kitchen. Di dapur mak saya. Okay. Tapi kalau you tanya saya sebagai presiden, apa makanan yang boleh menjadi satu identiti Baba Nyonya, saya akan pilih buah keluak. Walaupun Chef Debbie ni dia dah terkenal, tapi kadang saya ada berbual dengan dia ada bertukar pandangan. Dia nanti bagi tahu yang stres sebab bila dia buat masakan tu mungkin ada yang orang lama yang akan kritik, kata yang tu bukan cara yang betul. Tapi saya rasa masakan ni bukan sesuatu yang mudah untuk kita sampaikan sebab dia berlainan dengan keluarga. So Chef Debbie ni dia boleh sambut cabaran tu, nak membawa masakan Baba dan Nyonya ni ke tahap international. Dia nak memperkenalkan masakan Baba dan Nyonya ni ke suatu level yang lebih tinggi, bukan hanya masakan ibu-ibu kita orang. Dia satu masakan yang boleh diangkat sebagai masakan yang bertaraf antarabangsa. Kisah Chef Debbie memperjuangkan warisan bangsa peranakan telah mendapat pujian pelbagai pihak. Semoga warisan masakan Baba dan Nyonya yang unik ini dapat dipelihara kekal selamanya. Sebenarnya harapan saya untuk masa depan ni, kalau kita nak meneruskan adat budaya Baba Nyonya ni, mula-mula kita mesti mempunyai identiti yang diiktiraf oleh kerajaan Malaysia itu sendiri. So, harapan saya adalah untuk kita punya adat dan budaya ni boleh berterusan, tapi pada masa yang sama kita kena terima yang kita ni berdepan dengan tekanan globalisasi dan juga tekanan moden. So kita kena terima yang masyarakat Baba dan Nyonya ni turut mengalami satu proses perubahan yang tidak dapat dielakkan.
to me actually saya pun sudah ada berumur. Saya suka nak buat ni, saya tak nak kita punya masakan hilang tau. So saya mau layan orang semua ikut-ikut. Bila orang minta I recipe, I kasih. Orang cakap you bikin tadi, I selalu kasih. I say tak apa, satu hari I meninggal, my nyonya recipe mesti carry on. I will give you all, you all can share. Tak bilang. Habis macam kita menyonya, we all have the association. Kita tak mau kasih dia meninggal, tak nak kasih orang muda-muda semua ikut sikit cara orang nyonya. Lalu, and then like kita punya culture very unique, tak sama macam lain. Kita punya budaya, kita punya hormat dunia, and then semayang semua tak sama. So kita feel very unique lah. I'm actually trying to do a new cookbook, a new approach. Maybe simplify the recipes. Maybe pakai pressure cooker macam tu, so to entice the younger generation to learn the recipe, because through food we connect. Macam tu, so modernize it a bit, tapi still hold on to the basic recipes. But maybe sekarang pakai pressure cooker, pakai buat dia cepat sikit. Tak payah tubuk-tubuk, memang electric blender ada. Or pakai Thermomix and all that to entice the younger generation. And of course, when dia orang dah belajar yang shortcut, nanti dia nak, when dia cakap sedap, dia nak elevate. So that's when they will go back to the traditional recipes and learn the traditional ways. So that is the harapan and the future, to see the younger generation to be involved into the culture again. Usaha Chef Debbie seharusnya disokong dan didukung untuk terus mara menempa kejayaan membanggakan negara dan dicontohi oleh generasi seterusnya di Malaysia.